Maria, awak dengar sini baik-baik. Jangan bercakap. Pergi naik atas sekarang. Ambil anak-anak aku. Keluar daripada rumah tu sekarang. Cepat, cepat keluar. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan main game The Scary Stories Ride The Babysitter. Pengasuh. Hari ni kita akan tengok cerita tentang pengasuh. Tak tahulah apa jadi dengan pengasuh tu kan. Okay, please don't surround Hora. Avengers. Hi the Imperator. Hi the Imperator 019. Hi Akmal Masri. Hi Froki 224. Hi Legend 55642. Hampir. Oi, awak lagi tinggi daripada Hora ya? The Imperator. Hi Fizzfire bro. Oi, ramai yang betul-betul yang tinggi-tinggi hari ni. Okay, game kita nak tengok hari ni cerita tentang The Babysitter yang ini. Hari tu kita dah tengok ICU, saya nampak awak. Dan juga kita dah tengok juga Hide and Seek. Ada lagi 1, 2, 3, 4 kita dah tengok. Dan hari ni kita akan tengok The Babysitter. Okay, jom. Korang semua dah ready ke nak masuk panggung wayang ni? Nak tengok cerita pengasuh ni. Pengasuh kanak-kanak ni. Akhirnya, ya yeah, The Imperator, Rezekia. Alright, eh, Akmal Masri, awak join minggu lepas. Alright, jom kita masuk. Ya Allah, burung merak dia tu besar sangat. Okay, jom guys. Jom kita tengok cerita ni. Baik, kita dah masuk. Jom kita masuk entrance. Okay, ini dia poster The Babysitter. Kalau kita nampak dekat poster dia, kita boleh nampak ada mata dekat belakang pengasuh tu. Mungkin ini adalah pengasuh je. She is not alone. Okay, let's go. Kita teruskan dengan cerita dia. Orangnya excited. Okay, ini dia cerita dia. Maria was so excited about her first night babysitting for the Kramers. Okay, so sekarang ni Maria ada dapat call daripada seseorang. Ni Maria, nama dia Maria. Maria sangat teruja untuk menjadi pengasuh pada waktu malam dan untuk keluarga Kramers lah. So kita dapat tengok daripada reaksi wajah Maria. Dia menunjukkan reaksi yang gembira lah. Weh, rezeki aku ni dapat jadi pengasuh malam ni. Alhamdulillah. Ha, dia bercakap macam tu lah kan. Kita boleh lihat daripada reaksi dia tu kan. Biar Hora baca. Kita sama tinggi. Eh, burung merak. Apa ni nama awak? Hadim. Besar sangat burung merak awak tu. Okay, jom kita tengok seterusnya. Her baby sister, Rosa, watch her apa tu tak nampak. Getting ready for her new job. She was so proud of her big sister. So, sekarang ni Maria tengah packing lah untuk bergerak ke rumah keluarga Caramel. Caramel pula. Sedap pula makan caramel. Okay, so sekarang ni adik dia, Rosa ni, dia tengah tengok kakak dia tengah bersiap lah. Jadi, Rosa ni berbangga, sangat banggalah dengan kakak dia kan. Okay, so jom kita teruskan. Janganlah tolak Hora nak dance. Iltizam nak dance kan. Okay, so Maria mother drove her to the Kramers and dropped her off a few minutes early. So sekarang ni, ibu kepada Maria, hantar Maria awal beberapa minit lah ke rumah Kramers ni kan. Yelah sebab mungkin family Kramer, ibu bapa dia nak pergi keluar, ada party ataupun dinner. Selalunya kalau cerita orang putih, orang putih punya parents, dia akan panggil pengasuh bila diorang keluar pada waktu malam lah. Follow me, sabar orang ni nak baca ni, Akmal Masri. Okay, jom guys kita teruskan. Oh, tak boleh masuk. Okay, ni dia. The Kramers were happy to see Maria. Dia cakap lah, our number phone is on the fridge. You can help yourself to whatever food or... Ya Allah, tak nampak. Whatever food or drink you like. Mrs. Kramer told her. Okay, so ini dia keluarga ni Mr. Kramer. Kramer, bukan caramel. Ini Mrs. Mrs. Ni Mr. Mrs. Okay. So Encik Kramer dan juga Puan Kramer ni cakap lah dekat Maria. Yeah. Nombor telefon kita orang ada dekat peti sejuk. Makan je lah kalau nak makan dalam peti tu. Nak minum ke, nak makan je. Okay, itulah Mr. Kramer pesan dekat Maria. Okay, jom kita teruskan seterusnya. The children are upstairs asleep, so just check on them now and then. You can use the basement if you like. There's TV and games to play, okay? So, Puan Kramer dan juga Puan Kramer ni
pesanlah dekat Maria, anak-anak saya ni tengah tidur dekat atas tu. Tolonglah check diorang kan, takut diorang terjaga. Awak boleh guna bilik bawah tanah kalau awak nak tengok TV, nak main game pun boleh, okey? So kita dapat lihatlah sekarang ni baiklah sebenarnya tuan dan juga puan Kramer ni. Maria nampak macam yes, senangnya kerja nak jaga anak-anak ni. Diorang tidur, aku boleh rehat-rehat. Lebih kurang macam tu lah kan. Okay, jom. Okay, jom kita teruskan next. There are also a monitor down there so you can hear the kids. We are so happy we found you, Maria. Then the Kramer say goodbye and left. So Tuan Maria dan juga Puan Maria ni, dia cakap lah dekat bawah tu ada monitor yang boleh dengar lah suara anak-anak diorang. Diorang pun cakap kami sangat gembira lah sebenarnya dapat jumpa Maria, pengasuh yang baik. Dan diorang pun bergerak lah, diorang nak pergi dinner ni pakai macam ni ni. Ya Allah Hadif, burung merak awak tu mengacau lah. Aduh, okay, jom kita teruskan. Maria went directly upstairs to check on the children. They were safe and sound asleep. So Maria pun naiklah atas dulu kan, nak tengok anak-anak Mr. Kramer ni tidur ke tak kan. Nampak gayanya Maria pun rasa, oh diorang tidur ni, selamatlah kan, inilah anak Puan Kramer, tidur tenang je dia. Eh, apa Mbox gamer awak duduk tekati orang tengah tidur tu? Eh, turun! Degil betul lah. Ya Allah, dia pergi pijak pula anak Kramer tu. Orang ni tak tahulah. Kalau Tuan Kramer dengan Puan Kramer nak saman awak bertiga, orang ni tidak bertanggungjawab. Okay, jom kita teruskan. Okay, next. Jom kita tengok. She went into the kitchen to get the phone number and a soda before heading down to the basement. So, sekarang ni Maria, dia pergi dekat dapur untuk ambil nombor telefon yang Tuan Kramer dan Puan Kramer cakap tadi dia letak dekat peti ais. Dan juga ambil soda lah sebelum dia turun ke bawah tanah. Bilik bawah tanah. So, nampak tu kita boleh nampak dia tengah ambil nombor telefon. Okay, dan juga air soda. Okay, peti dia cantik kan? Oh, ada ada apa ni? Kevin lagi sekali. Dalam cerita sebelum ni pun ada Kevin juga. Okay, jom kita teruskan. Okay, so the basement had a large flat screen TV, a pinball machine and some games, but Maria just wanted to go online. So sekarang ni Maria dah turun ke bilik bawah tanah, tapi bilik bawah tanah dia sangat menarik. Guys, ada badut guys. Oh my god guys, ada badut guys. Wih, menakut. Okay, bilik bawah tanah ni dia ada TV, dia ada macam-macam lah permainan, pinball machine dan sebagainya. Tapi Maria dia dah buat keputusan dia nak scrolling social media je lah. Dia nak online je, nak guna telefon dia je lah. Mampus. Ya Allah, awak ni tu patung je lah. Tu patung je. Okay, inilah mungkin monitor yang boleh Maria pantau anak-anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer. Okay, jom kita teruskan. Baik, ini dia. Maria went online and began watching some videos while glancing at the monitor light every now and then. So sekarang ni Maria dia sedang melayari internet dan tengoklah beberapa video kelakar dalam YouTube kot orang ni rasa ni. Ada Kevin kat situ. And dia bila sambil-sambil dia tengok tu, dia selalu pandang monitor ni lah, nak pantau anak-anak apa ni, Tuan Kramer dan juga Puan Kramer. So bilik bawah tanah ni dia agak seram sebab dia ada patung-patung yang menakutkan. Contohnya yang ini, ada patung apa ni, patung macam-macam patung, tapi yang badut ni orang ni takut. Okay, jom kita teruskan. After a while, she decided to play some pinball. She put the monitor on the pinball machine and started to play. So sekarang ni, lepas dia dah lama sangat scroll apa ni social media, apa ni nama dia, siapa? Maria. Maria pun decide lah untuk main pinball. Dia letak apa ni, ni lah monitornya. Oh, orang ni salah, ini bukan monitor, ini TV guys. Ini monitor yang diorang nak pantau suara anak-anak Tuan Kramer kan. Dia nak kena pantau lah. Okay, dia letak dulu. Dia dah tutup dah laptop dia. Orang tengah cakap, jangan kacau. Handsome lah orang. orang ni minta maaf. Orang ni abaikan korang punya chat ni. Fokus on dekat cerita ni.
Okay, she got a little too creeped out by the clown statue next to the machine, so she took the blanket from the sofa and cover the clown. Okay, so sekarang ni bila Maria tengah main pinball game ni, dia rasa takut dia sebenarnya dengan badut, yang patung badut dekat sebelah pinball game tu kan. So Maria pergi ambil kain dan pergi tutup muka badut tu sebab dia sangat menakutkan lah. Jadi jom kita teruskan. The monitor light suddenly turned red and she could hear the children stirring. She went to go check on them. Okay, so sekarang ni tiba-tiba saja monitor light ni berubah kepada warna merah. Kalau tadi kita tengok sebelum ni warna hijau kan. Okay, so sekarang ni Maria pun pergilah naik atas, nak pergi menuju ke atas lah, nak tengok keadaan anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer. Okay, jom kita teruskan. Ya Allah, burung merak ni awak. Hadif, awak punya burung merak tu kacau. Okay, Maria quickly went upstairs to check on the children. So Maria cepat-cepat lari, bergegas naik atas untuk tengok anak Tuan Kramer. Tapi anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer sebenarnya tidur je, elok je. So nampak tak, kita dapat lihat daripada reaksi muka Maria, sebenarnya bingung. Kenapa benda monitor tu tiba-tiba jadi warna merah kan? Ya Allah, korang ni kejut dia sahur pula. Okay, jom kita teruskan lagi. Thank goodness the children were fine, but just then Maria heard some sound coming from the basement monitor. So Maria lega lah sebenarnya. Oh, ada dua anak sebenarnya. Orangnya tak perasan eh. Orangnya perasan ada satu je eh. Okay, ada dua anak, Tuan Kramer dan juga Puan Kramer. Okay, so sekarang ni Maria bersyukur lah yang anak-anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer ni elok je kan, dalam keadaan baik. Tapi tiba-tiba Maria terdengar suara dari arah bilik bawah tanah tu. Maria agak bingung lah. Suara apa tu kan? Okay, jom. Maria carefully came down the stairs, looking all around the basement. She did not see anything unusual. So sekarang ni Maria dah sampai dekat bawah bilik bawah tanah tu. Dia orang pula. Dia tengoklah keadaan bilik tu. Tapi tak ada apa-apa yang suspicious ataupun pelik lah, yang mencurigakan lah. Dalam bilik bawah tanah tak ada apa pun yang benda bergerak kan. Orang ni pun tak ada tengok. Tak ada apa-apa pun benda bergerak. Tengok ni. Badut ni pun ada lagi dekat sini. Masuk ke neraka Iltizam. Hai Mam L919. Sorry Hora. Apa tu, Samsud Adli? Maafkan orangi. Orangi abaikan chat korang. Orangi tengah membaca. She went back to the sofa when suddenly she noticed that the little piece of paper with the phone number on it was gone. Oh my god. So sekarang ni bila Maria dah turun dekat bilik bawah tanah ni, Maria tengok tadi dah tak ada apa-apa. So dia pun decide lah nak duduk dekat sofa. And dia perasan kertas yang ada nombor telefon parent ataupun Tuan Kramer dan Puan Kramer hilang. So Maria macam, alamak, macam mana kalau ada kecemasan aku nak call Tuan Kramer dan juga Puan Kramer. Nah, kita dapat lihat reaksi dia tu menunjukkan keresahan lah, bimbang begitu ya. Hora handsome, jom SS, kejap lagi kita SS ya. Okay, Maria slowly back up away from the sofa and look all around her, but nothing else seemed out of place. So sekarang ni Maria dia tengoklah sekeliling. Ada bunyi telefon eh. Orangnya dengar bunyi telefon. Siapa tu? Orangnya dengar telefon. So Maria dia undur ke belakang lah, cari seluruh sekeliling bilik ni lah. Okay, jom kita tengok. Okay, ring. Her cell phone rang, startling her. She quickly went to the phone to pick it up. Tiba-tiba saja nada telefon dia berdering. Dia pun terkejut. Ya Allah, siapa pula call masa-masa ni? Dia pun ambil lah telefon dia cepat-cepat. Okay, dia angkat. Dia terkejut lah. Mana telefon dia? Siapa call tengah malam ni kan? Dia terkejut lah kan? Okay, jom kita teruskan. It was the Kramers just checking in. Maria was relieved. She told them that everything was fine and the children were safe. Oh, rupanya Tuan Kramer dan juga Puan Kramer yang telefon kepada Maria untuk tengok, untuk tanya khabar anak-anak dia orang okey tak. Maria rasa lega lah kan. Tuan Kramer dan Puan Kramer yang call, dia pun cakap lah anak-anak dia dalam keadaan baik dan juga selamat. Okay, badut ultrasas. Badut ni tak bergerak lagi kan?
Orang ni suspicious dengan badut ni. Orang ni tak tahu apa badut tu. Adakah patung ke? Adakah manusia ke? Orang ni tak pasti. Okay, jom kita teruskan. Then she told Mr. Kramer, "I hope you don't mind, but that life-size clown statue by the pinball machine was little too creepy for me, so I cover it with a blanket." So masa Mr. Kramer tu call, Maria mengambil kesempatan untuk memberitahu kepada pihak ataupun tuan dan puan Kramer. Dia cakap, tuan dan puan, saya harap tuan dan puan tak kisah patung dekat sebelah pinball machine tu menyeramkan. Jadi saya tutuplah dengan kain sebab saya takut duduk kat bilik bawah tanah tu. Patung tu memang sangat seram. Begitulah dia cakap kan. Orang ni pun akan tutup patung kot. Menyeramkan. Okay, jom kita teruskan. There was a dead silence from Mr. Kramer. Then he say, "Listen to me very carefully. Don't speak. Just go upstairs right now and get the children out of the house." Oh my god! Hey, patung ni bukan patung, guys. Sebab dia Mr. Kramer cakap, okay. Mr. Kramer cakap, Maria, awak dengar sini baik-baik. Jangan bercakap. Pergi naik atas sekarang. Ambil anak-anak aku. Keluar daripada rumah tu sekarang. Cepat, cepat keluar. Macam itulah dia resah. Sebab mungkin orang ni rasa Mr. Kramer sendiri tak ada beli anak apa ni. Tak ada beli patung badut. Jadi nampak dia tengok. Alamak. Jadi ini orang lah ni. Orang kita aku. Aduh. Okay guys, jom. Let's go. Okay, "We don't have a clown statue in our house. Run to the neighbor directly across the..." Ya Allah, burung merak tu. "The street. We are on our way and calling the police now." So Mr. Kramer cakap lah, dia tak ada patung badut dalam rumah dia. Dia suruh Maria pergi lari dekat rumah jiran seberang jalan. And dia cakap lah, "Kami sedang on the way balik dan juga sedang menghubungi polis." So sangat menyeramkan. Okay, Maria ran like lighting up the stair and raised to the children. Badut ni tak bergerak ke eh? So sekarang ni Maria bergegas naik ke atas dan ambil lah untuk ambil anak-anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer lah. So diorang, korang naik atas ke? Boleh naik atas ni? Jap. Macam mana korang naik atas? Oh, diorang degil naik atas. Okay, jom. Maria made it outside with the children just as the police arrived. They were safe. Oh, selamat guys. Maria dengan anak-anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer selamat. Wih, nasib baiklah polis ada. Orang ni rasa nasib baiklah Tuan Kramer dan juga Puan Kramer telefon dekat Maria. Kalau Tuan Kramer dan juga Puan Kramer tak telefon tadi, orang ni rasa Maria dan juga anak-anak Tuan Kramer dan juga Puan Kramer mungkin dalam keadaan bahaya. So nasib baiklah polis datang kan. Selamat. Okay, jujur kita terus. Ya Allah. Ni kenapa awak pergi masuk dalam kereta polis? Okay, jom kita teruskan. Okay. The police told the Kramer what a brave and amazing person Maria was. The Kramer were so grateful to Maria, but most importantly, everyone was safe. So polis tu cakap lah dekat Tuan Kramer dan juga Puan Kramer, Maria ni seorang yang berani dan sangat amazing. Tuan Kramer dan juga Puan Kramer sangat bersyukur lah kepada Maria sebab dia selamat dan juga anak-anak dia pun selamat. Polis ni cakap, Maria ni sangat bagus lah. Nampak anak-anak dia tengah pakai baju tidur. Anak-anak dia sendiri terkejut. Maria sedih lah. Mrs. Kramer, Puan Kramer cakap, Maria, jangan sedih Maria. Makcik ada, jangan sedih makcik. Yang penting semua selamat. Badut jahat lagi. Okay. Mana badut? Ya Allah! Ya Allah, ya Rabbi. Astagfirullahaladzim. Inilah badut tu. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Orang belakang orang ada badut mana? Itulah, ini terkejut orang ni. Orang ni yang terkena jump scare. Dah habis dah cerita dia. Okay, kita dah habis tengok story The Babysitter ataupun pengasuh tadi. Orang ni dapat lihat cerita ni agak tak seram sangat. Biasa sahaja.
Cuma storyline dia agak menarik di mana Horangi kan badut apa patung badut tu hantu. Rupanya mungkin manusia yang nak mencuri ataupun merompak dalam rumah tu lah. Jadi tak ada seram sangat, tapi storyline sangat terbaik. Horangi bagi 7/10 untuk storyline. Apa pula pendapat korang tentang story The Babysitter ni? Horangi rasa sampai di sini sajalah untuk video kali ni, sebab kita dah habis. Horangi nak bagi diorang screenshot dulu dengan Horangi. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.